Sementara itu, Dun Pahang dibubarkan berkuat kuasa hari ini bagi membolehkan pilihan raya negeri diadakan serentak dengan PRU15. Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail memaklumkan beliau telah menghadap pemangku Raja Pahang Tengku Hassan Al-Ibrahim Alam Shah Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Musafa Bilal Shah bagi mendapatkan perkenan pembubaran Dun itu. Selaras Fasal 2 Perkara 26 bahagian kedua Undang-Undang Tubuh Kerajaan Pahang, Tengku Hassan Al telah berkenan agar Dun Pahang ke-14 dibubarkan berkuat kuasa pada hari ini. Dikategorikan sebagai jalan kampung di bawah imej kerajaan negeri selama 53 bulan ini, saya dapati banyak perkara yang rakyat boleh lihat apa yang telah kerajaan negeri buat dan laksanakan. Dan ini adalah perkara yang benar. Sebagai contohnya, kalau sekiranya berlaku banjir, kita lihat bagaimana kerajaan negeri berusaha bersungguh-sungguh untuk membantu masa banjir. Dan sekarang ini pun kita telah memperuntukkan untuk pasca banjir sebanyak RM47 juta untuk persediaan. Dalam pada itu, Yang di-Pertua Dun Pahang, Datuk Seri Ishak Muhammad memaklumkan, notis pembubaran Dewan Undangan Negeri Dun Pahang telah diserah kepada Suruhanjaya Pilihan Raya SPR tengah hari tadi. Notis diserahkan kepada Pengarah SPR Negeri Datuk Zamri Hamli di Wisma Sri Pahang.